Pasukan mencari dan menyelamat berjaya mengesan 5 lokasi dipercayai mengandungi benda asing di lokasi runtuhan di Batang Kali pada petang Isnin. Menurut penolong pengarah operasi bomba Selangor, Hafiz Syam Muhammad Nur, kerja-kerja mencari dan menyelamat tertumpu di 5 lokasi berkenaan. Operasi kita akan jalankan juga pada malam ini dalam keadaan yang gelap. Kita akan minimaskan jumlah keangkutan yang penyelamatlah pencarian. Kita akan buat pencarian malam ini juga 24 jam kita tengok spot yang telah dikenalpasti oleh pihak JUPEM tadi dan juga daripada dengan bantuan NAKMA melalui JUPEM daripada nuklear tadi dan juga daripada syarikat yang luar tadi sebanyak 5 peralatan ground penetrating radar tadi. Dia telah membuat penandaan mendapati ada benda asing di bawah. So kita akan buat pencarian di kawasan tersebut. Di sektor mana tuan? Di sektor mana? Di sektor C dan juga D lah.